Okey, saya terus start. Okey, kita masuk kepada chapter 2 hari tu. Dengar kan? Awak dengar tak saya cakap ni? Dengar tak? Dengar, madam. Dengar, madam. Dengar ke tak dengar? Dengar, madam. Surau pun tak respon. Madam tak dengar kita orang ke? Dengar tak? Dengar. Dengar, madam. Okey, setelah tu kawan awak ni tolong isi kehadiran ya. Kehadiran awak kena isi. So saya baru boleh buka lagi. Lambat sikit lah. Tak tahulah timing dia kenapa lain. So nanti isilah kaedah. Saya dah schedule buka lah 8 PM patutlah. Sign. Okey dah, saya dah schedule. So nanti tolong isi ya. Ni. Attendant. Okey, so kuis hari Isnin. So kenapalah teruk sangatlah kuis tu. Lah. Semua dah hantar balik dah. 9 je turn in. Kenapa yang lain ni tak turn in? Awak kena buat balik ya. Kena buat apa? Pembetulan and then resubmit balik. Ya, pembetulan saya nak resubmit balik. Selamat Safuwah ni. Lepas tu satu lagi, tolonglah screenshot tu dalam keadaan macam ni. Susah saya nak baca. So kau buat buat dalam keadaan baik buat sini lah. Okey, ramai yang tak tahu unit vector tu lah. So saya harap awak faham dah lah unit vector tu macam mana ya. Unit vector tu mesti dalam bentuk I, J, K. Tapi selalunya dua dimension I, J. And then kena ada unit. Okey, tolong hantar. Macam mana nak hantar tu? Awak buat baru, awak resubmit. Maksudnya ni hantar, tulis correction. Ambil je tu, buat correction, tulis. Ataupun buat satu kertas yang correction tu je, submit. Okey, siapa yang bawah daripada 8, saya akan buat re-quiz balik. So siapa yang dapat markah teruk ni awak akan ada requiz lah. Selalunya saya memang macam tu. Saya akan ada siapa yang dapat teruk ni, bawah 7 ke bawah dia akan ada requiz. So requiz tu nanti saya akan beritahu lah hari apa saya buat. Okey, boleh? Boleh tak? Boleh. Okey, so kita masuk kepada chapter 2. Kuliah dah masuk ke chapter 3? Dah kuliah ke belum? Belum kuliah. Okay. Alright, saya masuk chapter 2 lagi sebab tengok macam menakutkan dia awak punya ni result chapter 1 tu. So saya harap chapter 1 tak ada siapa-siapa yang tak faham lagi lah nak buat dimension. Dimension kena ada bracket. Bracket tu sangat penting ya. Kalau selagi you tak sampai dimension, you tak boleh pecahkan bracket tu. Itu berdasarkan yang hari tu saya tengok chapter 1 hari tu. Kebanyakannya tak tahu pasal IJK. Itulah unit vector. Okey, yang resolve ni saya harap ramai tahu resolve ya. Jangan cakap tak tahu nak resolve ni. Resolving ni X component, Y component. Siapa yang tak tahu tolong bagi tahu saya lah sebelum awak nak buat request yang kedua tu. Sebab ada a few of your friend yang tak tahu nak resolve ni. Tolong bagi tahu. Okey, untuk resolve ni kena tahu above, positive atau negative as exist. Ya, kena tahu macam mana nak dapatkan above, positive, negative as exist. Okey, untuk buat dimension, anything yang tak sampai lagi MLT kena buat dia dalam bentuk bracket ni. Buat dalam bentuk bracket. Kecuali dia dah MLT baru dia hilang bracket. So kalau dia selagi dia berada di dalam formula ke unit ke, dia tidak ada bracket. So make sure bila you buat tu mesti ada bracket. Dia macam F equal to MA, biar dalam bracket. Bila you nak masukkan dia ada kalau ikutkan you punya you guna 3 je. You ada 3 je you pakai. MLT. You pakai 3 je sebenarnya. Tak banyak pun.
Okay, so kalau D ni MS, M adalah mass, barulah M. L adalah LT negative 2. So baru hilang bracket. Tapi kalau awak buat, cikgu saya nak buat dia adalah ini M, ini A ni saya baru nak buat dia velocity over time. Ini kena bracket. Dan bracket tu sebenarnya satu-satu. V bracket, T bracket. Bila dia dalam keadaan MLT baru hilang bracket. Ini baru dia masuk dimension. When we want to do two dimension mesti dari sini pun you dah buat bracket. Bila nak masuk je alam dimension, you need to have bracket for all. Yang ini baru you buat keluarkan. MLT negative 1 T. Bila masa hilang bracket, bila dia dah MLT. Bila dia bukan berada di MLT, please put a bracket. Mesti buat bracket petak ini. Sebab masa exam 2009 tu, itu adalah soalan 2019 saya bagi hari tu. Ramai yang tak buat bracket, hilang markah. Even your answer is correct sebenarnya. You akan hilang markah. Cuba kalau awak tengok ni, saya hanya tak hilangkan bracket bila adalah kalau dalam keadaan row dalam unit pun kena bracket. Mesti bracket. Unless dia dah sampai MLT, baru dihilangkan bracket. Okay, saya masuk kepada chapter 2. Chapter 2 hari tu kita dah pergi kepada projectile dengan free fall, projectile dengan horizontal projectile. 1 jam je saya buat ni, 1 jam lagi kita masuk chapter baru. Sebab chapter ni sangat besar, markah dia 8 markah. Sangat besar lah markah dia. Okey, kita masuk kepada soalan number 7. Kita dah siap 8, 9, 8, so kita buat daripada bawah ke atas lah. Okey, kita buat yang senang dulu untuk free fall. Saya bagi 1 jam lah untuk bagi ni. Takut ada yang memang dah tak tahu apa-apa lah dia belajar ni. Kesian pula. Okay. So number 7. So if you look at question number 7. Okay. This is a student drop from a stone from a second floor. So ini ada student. Dia drop daripada second floor. Okay. Dan dia bagi tahu dia adalah 15 meter above the ground. Okay. So dalam keadaan ni sebenarnya student tu dia drop macam mana? Dia drop dalam keadaan terbaring. Dia baring. Sebab apa terbaring kita nak dia sama level. Kalau you buat dia diri, dia tak sama level nanti. Yang ni dia ada height lagi sikit ataupun dia mesti sama level lah. Maksud that's why saya kata dia drop dalam keadaan dia terbaring ke ataupun dia golikkan je ke. Okay, dia drop ball tu sama level dengan height of the building. So ini adalah negative 15. Kenapa negative 15 pula? Negative 50. Kenapa negative 50? Sebab dia moving downward. Okay, how long the it take? So dia minta time, how long the it take for the stone to reach the ground. So saya tahu ini adalah case free fall. Macam mana cikgu tahu ini case free fall? Because we don't have angle, so this is not projectile and that is only happen at Y component. Sebab dia kata hanyalah perkataan drop and then above the ground. So it's Y axis lah, it's only depend on Y axis. So what I need to do, so the next thing adalah saya buat table. So kalau proses saya ada bagian tu, buat table sebenarnya sangat senang kalau awak buat table ni. Okay, watts. So ini 0, negative 9.81. So X component tak ada because we only refer to Y component because we are dealing with a free fall. Free fall means it's only moving upward or downward. Okay, so what the formula we can use for S is only, for X is only 1, S equals to UT, but we cannot use this formula. All lah, semua X ni kita tak pakai. So untuk Y kita akan guna semualah, Wuat, Wuzas, Sutat. So kita akan guna semua yang ini. Okay, so U, what happened to my U? Okay, bila you nampak perkataan drop. So when the word mention drop, release. Perkataan drop, release, meaning the U initial is 0 because dia lepaskan. They're not giving any force. So that's why the U is 0. So when U is 0, so you just put here UY is 0 lah because it's drop, meaning dia hanya lepaskan, so UY is 0. UX tak ada lah, memang X tak ada langsung dalam cerita ni. So that's why my UY is 0. Perkataan drop atau release. Atau apa perkataan yang sama dengannya lah, without force ke, itu meaning U0. Okay, what happened to my VY? VY is always unknown.
Vy sentiasa unknown. Vy tak akan tahu sebab Vy at different level is different dia punya value. Okay, macam contohnya katakanlah dia makin lama makin laju mula-mula kosong, lepas tu 1, 2, 3, 5, negatif sebab dia going down. Dia makin lama, ini velocity, we are talking about velocity, makin lama makin laju. So that's why my V dia tak static, dia tidak constant. So dalam table ni benda yang constant sahaja ya. Okay, so S, what happened to my S? I put negative 15. Kenapa negative 15? Because it's moving downward. So that's all. Okay, dah settle buat table, baru saya gunakan apa yang saya ada. So saya akan refer pada table sahaja. So the first question, they ask you to find time. How long is time? So what? T, tanda soal. So we focus on time. So what formula we have time? This one and this one. Number one and this one tak ada. So we don't have V, so we can't use this. So we use the third formula. S equals to UT plus half AT squared. So my S is negative 15, my U is 0 plus half negative 9.81 T squared. So this is cancel, 0, negative, cancel. Yang ini bawa naik atas, so 15 times 2 divided by 9.81 equals to T squared. But we want T, so tak payah ni, dia square root je lah. So you will get the T. Mana calculator saya? This is my calculator. So saya terus buat ni lah, 15 times 2 divided by 9.81. So square root answer. Ataupun you nak buat sekali jalan pun boleh. So 1.75. 1.75 second. Okay, boleh tak? Boleh tak ni? Madam nak tanya dalam equation tu tak payah sub SY, UY macam tu. Tak boleh buat pun, tak buat pun boleh. Kalau you nak buat pun lagi bagus. Sebenarnya you tulis ni bagus. You faham you are doing the Y axis. Tak letak pun is not a problem. Okay, thank you madam. As long you understand that you sub tu adalah on component Y. Saya tak nak you nak buat VY but then you masuk VX. Tu tak nak lah. So dalam kes ni kenapa saya tak buat Y? Sebab saya hanya depend pada, saya tak buat Y because all here is belong to Y. That's why saya tak buat. Tapi kalau untuk ada yang XY, better you buat sebab you tak nak dia cross lah nanti. Okay. So kita masuk question number B. Calculate the velocity before hit the ground. So meaning before hit the ground. Kalau hit the ground memang dah 0. Before. So they ask you V final lah. So this is you, this is your V final. Okay, so everything is on the table. You tak perlu fikir apa-apa. So everything is here on the table. So you want to find the V final. So which equation we have V? Number 1, number 2, number 3 tak ada. So I either guna number 1 or number 2. So let's start with the first one. V, we want to find V. U, do we have U? Yes, 0. Do we have A? Yes. Do we have T? Yeah, this is your T that you get. This is the T final. How long? How long dia time flight? Time flight tu waktu dia di udara, flight, berterbang. Maksudnya waktu dia di awan, di awangan. So I use the first equation. So number B, they ask you to find V final. So what we did, we just use that formula. So V equals to U plus AT. So I want to find V. So U is 0. A is negative 9.81. My T is 1.75. So I will get my answer negative. Yes. Why I will get my answer is negative? Because it's moving downward. Ingat, velocity we are dealing with a vector scalar. Vector quantity. So 1717. So 17.17 ms negative 1. Dia biar je your answer in negative. Tak ada direction ya. Kenapa tak ada direction? Because this is only Y axis. So dia tak ada angle. Biar je dalam keadaan negatif lah. Negatif tu showing dia moving downward. Atau you nak buat, cikgu boleh tak saya nak buat V saja adalah 70.70 ms negative 1 to atau downward. Downward. Ini pun boleh. Nak buat macam ni pun boleh. Downward. Maksudnya di magnitude, ini direction. Tapi nak buat macam ni pun boleh, no problem.
Ataupun lagi bagus you buat dua-dua semua. You dah dapat jawapan ni, you tulis ni, lepas tu you tulis downward. Maksudnya dia fahamlah dia bergerak sebanyak dia punya magnitude is 70.70 but it's moving downward. Sebab velocity we are talking about direction. Mesti ada direction lah. So negatif tu menunjukkan direction je lah. So dia faham lah itu maksudnya moving downward. Okay. Okay, soalan number C. Soalan number C. If another stone with the twice of the weight of the first stone. Okay, so kita ada dua situasi, stone 1, stone 2. Okay, if the first stone is twice is the weight of another stone is twice of the weight of the first stone. Okay, so ini weight dia ni, ini weight 2 kali ganda lah, twice dia kata. And drop from the same height. How long it take to reach the ground? Comparison with the first stone. Explain your answer. Okay, jawapan dia C. So nombor C jawapan dia time taken to reach ground is C. Okay. Kenapa? Kenapa dia sama? Kenapa masa dia sama? Padahal satu ni berat, satu ni ringan. Kenapa masa dia sama pula dalam kes ni? Yang ni dia kata air resistance is negligible. Kena tengok perkataan air resistance is negligible. Okay, sebab apa? Siapa ada idea? Benda ni. Ni berapa set? So jawapan dia sebab dia punya, kalau you tengok balik formula you tadi, buat, buzaz, sutat, ada tak formula berkait dengan weight? Ada tak formula dia, these three formula bila directly depend on weight? Tak ada kan, dia tak depend langsung. So boleh you cakap dekat sini the another mass. Okay, so awak cakap mass is independent with time because mass independent with time. Mass independent with time. So maksudnya dia tidak berkait langsung dengan time. Tak ada. Yang berkait adalah SUA, gravitational. Gravitational berubah baru ada kait. U berubah baru ada kait. S berubah baru ada kait. Atau final velocity berubah baru ada kait. So mass tidak berkait dengan time. So itu jawapannya lah. Mass independent with time. Okay, boleh tak? Boleh, madam. Boleh, madam. Okey, kita masuk soalan nombor 8. Ada yang dah siap dah? PSPM? Belum? Dah. Dah dia dah? Wow, siapa yang dah tu? Kalau saya seorang dah ni, yang saya bagi contoh tu, baguslah, memang betul lah budak ni. Saya memang tak tahu akan jumpa budak yang rajin. Mana? Sana. Ni. Ini dia ke? Dia dah siap. Dia perlu semak. Dia tanya, okey, saya tak akan semak awak punya pasir tu. So you boleh tengok jawapan, you tanda sendiri So dia dah siap dah. Tan Zizui yang saya bagi tu lah. Yang saya bagi hari tu dia dah siap dah. Terkejut saya. So maksudnya benda tu adalah benda yang bukan possible. Ada kawan you dah siap dah, boleh siap. So ada masa untuk buat sebenarnya. So saya tak tahulah, itu yang akan membezakan. You are starting point, all of you adalah at start ni. You punya starting point semua reset button. Reset. Semua orang dekat tempat yang sama. You tak boleh cakap cikgu dia pandai, cikgu dia straight A. No. Saya SES cikgu. Patutnya SES ke depan sikit. X is yes.
So semua orang kat sama reset button start. Cuma sekarang ni ada orang dah ke depan dah sebab kita dah week 3. So ada orang masih kat start button ni, masih lagi dia tak berubah-ubah, dia duduk je sini. There are some of you dah ke depan. Ada yang you kat sini, ada yang you kat sini. So you pilih lah you nak dekat mana. So we already week 3 ya, kita ada week 18 to go. So kalau lagi lambat you ke depan, lagi jauh lah you ketinggalan. So saya harap it's not too late because you already at week 3. So kena level yang sama lah sebab semua orang starting je sama, reset reset. Tak ada, sebab SPM tu tak bawa pun dia punya ni markah ke apa. So everyone is at the same level reset, tapi sekarang ni ada orang dah ke depan. Mana saya tahu ada orang dah buat chapter 3, mana saya tahu? Saya tak tahu. You pun tak tahu. That's why saya takut you berada di, you ingat semua orang macam you. No. That's why saya tunjuk kelas saya yang lain. Saya nak you, because you kena faham, you nak masuk universiti. Bukan you seorang yang nak masuk, ramai orang yang nak masuk. Dekat matrik negeri 9 je dah ada 2,000. Berapa orang matrik satu Malaysia ni, ada 13 matrik. Belum masuk STPM, belum masuk diploma, belum masuk apa lagi, politeknik tu diploma lah kan. Belum masuk yang A-level tak lepas pergi overseas. So banyak. So please, bukan you seorang je nak masuk universiti, ramai orang. So you need to aware. Ya, ini it is about competition lah sebenarnya ini. Nak survive tu you kena kuat lah. So kawan you dah siap dah buat PSPM tu, so you patutnya boleh buat. Boleh, sepatutnya boleh. Bukan tak boleh. Jawapan dah bagi dah pun. Okay dah, habis. Soalan number 8. Saya tak boleh bicara lama. Okay, number 8. A rocket launch upward from the ground with initial velocity. So U is 35. So they give you initial velocity. We are talking about rocket ya. So rocket kalau you tengok is going upward or downward. So it's only depend on Y component. So this is actually a free fall case. Ini free fall. Even though kalau you tengok gambar rajah dia ni macam sengit. No, dia sebenarnya up and going down at the same place. Dia naik atas and turun bawah. Dia tak buat lengkuk tu sebenarnya. Dia buat gambar ni sebenarnya nak tengok. Kalau dia buat satu nanti you ingat dia naik je. So that's why dia gambar dia ni macam 2D sebenarnya. Dia ke belakang macam tu. Dia going up and going down at the same position dekat same position of Y. Okay, they give you U. Okay, the magnitude of acceleration, they give you A. The A, okay. Suddenly the engine brake at height 20. Ni 20. So from here to here, this is 0, this is 20. Okay, from the ground, neglect the air resistance, calculate the speed at the height 20. Okay, so for this case, kita ada dua situation. One adalah bila dia use acceleration dia 5 here. Ini dia guna acceleration dia 5. Dekat sini dia menggunakan acceleration from 0 to 20 km. It have its own acceleration. Dia bukan naik due to the gravity. Mana ada dia memang kena ada acceleration lah. Dia ada engine yang menyebabkan dia can going up, ada acceleration. Okay, from H to H prime sini lah. Dia naik due to dia ada sufficient enough energy to going up. Padahal waktu tu engine dia dah breakdown. So engine dia breakdown maksudnya dia going up tu because dia ada some tenaga lah pergi. But dia pergi under influence of gravity. So dekat sini gravity, going down balik, of course gravity. So we have two acceleration happen here. One is due to the acceleration of the engine, one due to the gravity. Okay, so apa yang you nak buat? Okay, kita akan okay. So apa yang saya akan buat? Saya akan buat dua table. Okay, so saya memang akan buat table sebab saya tak nak peningkan diri saya because I will get confused. Memang senang nak confuse. Okay, so no X because this is only what free fall, Y axis. So here now is not, kita akan buat first case. Here from mana? From 0 to H. From 0 to H. Okay, A here is not negative 9.81. Now my A is positive 5. Sebab saya tengah buat from 0 to H. Okay, U
U they give to you initial value 35. Ni 35. V unknown. S 20 km. They already give you S is 20 km. So formula that we can use all lah. Buat, Buzas, Sutat. Okay, so kita ada 3 tu. Alright, so apa yang you nak buat? You nak cari velocity. So the first question they ask you to find velocity at 20 km. Okay, so macam mana nak buat? Okay, you pergi kepada formula yang ada V lah. So this one and this one. This one tak ada formula V. So we use this. Do we have time? No, we don't have time. So we use the second one lah because we want to find V, U. We have U here. We have A. We have S. So that's why we use. Okay, why my S is positive? Because it's moving downward. Downward because it's moving upward. So that's why dia naik ke atas. Rocket is going up. So that's why my S is positive. So, apa saya akan pakai? So, saya will pakai V squared equals to U squared plus 2AS. So, V is the one that I want to find. U is 35 squared plus 2, 5, 20. Okay, this is km. Everything should be in SI unit. So, how to change into SI unit? km tukar kepada meter. So, times 10 power of 3. km pergi meter darat 10 kuasa 3. So saya harap yang prefix ni awak tahu ya, prefix ni. Okay, there are some way to ingat prefix sebenarnya. Kalau siapa yang guna calculator ni tak ada prefix, tapi calculator ni boleh tukar SI unit. SI unit boleh tukar tau yang calculator ni. Tahu kan? Tahu ke tak tahu? Tahu tak guna calculator nak tukar unit? Saya tak bagi awak lagi tengok je lah sebab okay lah, siapa ada TikTok? Apa kena follow semua saya ni? Allowed. Kalau saya bagi awak tengok ni, awak tak dengar aku. Ini kita nak buat pasal prefix. Okay, prefix kita Saya sih tak akan dengar suara. Dengar suara ke? micro. Awak dengar ke? Dengar? So langkah tu habis dia tak jelas. Awak dengar ke suara ni? Bukan, awak dengar ke video tu? Tak? Dengar. Dengar. Dengar okay. Okay, cuma ada yang je lah ya. Okay, for example, kita buat nombor. Yang ini siapa pakai calculator hitam lah boleh. Shift 0. So, kita buat equal, so kita dapat 1.2 power of 13. Okay, so example kedua kita buat 20. So, 20 kita nak guna miliar. So, jangan tekan M tu, kita tekan shift dulu, tekan M. So, awak akan dapat miliar, so 0.02. Ini semua adalah dia tukar kepada SI unit ni 15. Dia nak tukar kepada micro. So, shift, nombor 4 tu, so dia akan tukarlah 1.5 times 10 power negative 5. So ini adalah prefix lah nak tukar, cuma dia dekat kes ni ada tera, giga, mega, kilo, mili, micro. So siapa yang ada calculator ni dia boleh pakailah yang ni prefix ni. Kalau you nak tera, so 12 shift tera. So you akan dapat lah. Okay, ni tak perlu hafal lah. Okay, satu lagi adalah nak tukar ni km ni. Yang ni. Kenapa dia kecil lah? Ini saya nak tukarkan kilometer hour per meter per second. Tak besar. Lepas tu kita terus tekan sama dengan, so kita akan dapatlah jawapan iaitu 8.33. So sangat senang dalam menggunakan calculator unit conversion. So ingat shift 8. Ni calculator yang satu lagi dah. Calculator yang hitam tu pun boleh pakai jugalah. Tukarkan 30 km per hour kepada meter per second. So mula-mula awak tekan Tekan shift, tekan nombor 8. shift convention. Shift tekan nombor 8. Tekan 19. Depan tu nanti kita kena pergi ke depan, so tekan 30. So lepas tu kita terus tekan sama dengan, so kita akan dapatlah jawapan iaitu 8.33. So sangat
kena tekan shift 8 lah. Sekejap, saya bagi ni. Ni contoh kalkulator saya ni. So ini kalau nak tukar unit shift ni conversion. Dekat kalkulator hitam tu pun ada conversion. So dia 1 to 14. So you tekan 19. So dia akan kilometer per second lah. So katakanlah sebab banyaknya chapter 2 ni ada soalan ni. Pasir pun banyak soalan ni juga ni. So you tukar, you nak tekan 30. So 30 km per hour ke millisecond. So you meter second, meter second. So you akan dapat lah ni jawapan dia. 8.33. Siapa yang guna kalkulator hitam tu, saya rasa dia punya conversion dekat bawah ni. Rasa saya ada buat juga ni kat sini. Mana tutup saya? Ni. Tak boleh. Okey, kali ni kita nak tukar 30 meter per second. Yang ni kalau nak tukar ke, ini nak tukar kilometer, meter per kilometer. Terbalik lah, so shift 20. So nanti kita akan dapat jawapan lah. Jawapan kita ada 108 km per hour. Untuk ini adalah untuk kalkulator jenis ni. Okey, ada juga yang guna kalkulator jenis hitam. Okey, untuk kalkulator jenis hitam, dia punya Ni conversion you. dia bukan tekan apa, dia tekan shift. Shift yang kat bawah. So kalau awak tengok kata hitam ni bawah ni, conversion dia dekat bawah on ni. So tekan shift, conversion 19. Sama jugalah kalkulator hitam ni pun boleh pakai. Kalkulator hitam ni lagi bagus sebenarnya. Sebenarnya siapa pakai kalkulator hitam ni semua lagi paling bagus. Sebab apa? Dia semua ada tera, giga, mega, kilo dan mili, micro. Ini kalkulator latest lah paling baru. Okey dah habis yang itu. So saya pergi kepada ni. So saya harap janganlah tak tahu nak tukar. Kena tahu tukar kilometer per meter power of 3. Okey, yang ini tekan kalkulator lah. So macam mana kita tekan kalkulator? 35 squared plus 2 times 5 times 20 power of 3. So dapat jawapan square root answer. So your answer will become 448.58 ms negative 1. Okay. Dalam kerja tak perlu tunjuk banyak because dalam physics you tak ada markah jalan kerja. You ada markah rumus. Kalau ini tak adalah sebab they give you in exam. So you ada markah gantian. Ni you masukkan nilai yang betul. So this is 1 mark. So 1 mark gantian 1 mark. So you masukkan nilai betul gantian 1 mark. Jawapan JU1. Jawapan unit 1 markah. So that's why markah je 2 markah je. Ya. So kalau formula yang not given they will give you. Dalam fizik you hanya ada rumus, konsep, gantian, JU1. So itu sahaja. So tak perlu nak tunjukkan 35 square berapa dapat ni, tak perlu. Kalau terus buat dekat calculator because that is mathematics not physics. Okay, boleh tak? Boleh. Boleh baru je week 3 bukannya week 13. Okay, soalan nombor dah. Dia minta apa ni? V dah settle. Okay, V at maximum height 20 settle. Okay, number B, the maximum height reached by the rocket. Okay, dia minta what is the maximum height. So dia minta H ni. H prime. Apakah nilai H prime? Okay, saya tak boleh guna table this one. Kenapa saya tak boleh guna table 1 ni? Sebab table 1 ni adalah berhenti dekat 20. So I need to kena buat another table. Okay, so I have to do another table lah. So saya akan buat satu lagi table. Okay, table kali ni adalah disebabkan oleh gravity. Okay, so I buat satu lagi table. Satu lagi, ini second case lah due to the gravity. Okay, ini X tak ada, so Y, so was. Okay, A adalah negative 9.81. But we don't know this one, S kita pun tak tahu. Kita nak cari, V pun tak tahu, U, okay, U adalah, V tadi adalah berapa? 44.58.
So U 44.58 tu V, tapi dekat sini dia jadi U. 48.58. Okey, kenapa dia jadi V bertukar menjadi U? Okey, sebab kalau you tengok dekat sini, you dapat sini 448.58 kan? So ini initial, ini final for the first case. Initial, final. But for the second case, final ni bertukar jadi initial. So that's why yang ini akan bertukar menjadi U untuk second case. Okay, so saya ni ada tu, lagi apa lagi saya ada? Saya tak adalah apa-apa dah, ini pun tak tahu ni tak tahu. Okay, so saya boleh guna Wu'ad, Wuzaz, Sutat. So you buat banyak kali this formula, actually you akan hafal buat banyak kali. So you terus dah boleh hafal, tak perlu dah tengok buka depan kalau exam lah. Okay, so saya nak cari maximum height. So they ask you to talk about maximum height. When we talking about maximum height, apa yang you ingat? Bila we talking about maximum height, meaning dia dah stop. So V sebenarnya 0. Kenapa V 0? Because maximum height, kalau you baling bola, at the top here V is 0. Dia akan stop, baru dia turun balik. Kalau dia tak stop, dia akan naik lagi. So that's why at maximum height, the V is 0. So kita akan gunakan konsep maximum height V0. Okay, saya nak cari apa? S tadi kan? So mana formula yang ada S? This one and this one. This one tak ada S. So either you use number 2 or number 3. Because the word maximum height, we know that V0. So I will use second lah. Because I have V. Kalau saya guna number 3, saya tak ada V. So I use the second one. So V squared equals to U squared plus 2AS. My V is 0. U, I already have 448.58 squared plus 2. Okay, so here even though dia going upward, dia bukan positif ya, dia still negative 9.81 H. Yang ini saya bukan ambil S. Yang ini saya tukar je H. Kenapa dia H? Dia adalah at maximum height. At maximum height kita panggil dia H lah. Sebab H prime tu dekat maximum height. So dalam kes ni dia suruh cari maximum height. So H lah. So kita letak H. Okay. So apa kita nak buat? Kita nak cari H. Bawa dia pergi sana. So H saya sama dengan, yang ini boleh buat calculator. Tak perlu tulis-tulis, buang masa. Okay, kita buat. 448.58 squared. 58 squared equals. So yang ini you divide lah. Divide by 2 times 9.81. So you will get the answer 10256. Banyak tu. 10256.07 meter. So itu adalah maximum height. Okay. Ini bukan maximum height. Sorry. Ini bukan maximum height. Dia minta maximum height. Okay. Yang ini bukan maximum height. Salah. Yang ini adalah S. Okay, biar dulu S. S apa? Letak S kedua. Ini bukan maximum height. Kenapa cikgu kata ini bukan maximum height? Okay. Kita buat ada salah tadi. Okay, kenapa this one is not maximum height? So if you refer back, my U here starting dekat mana? My U tadi starting dekat sini. Gambar rajah kita tengok balik. Okay, my U adalah ini. So ini jadi initial, betul tak? Yang ini jadi final sebab V at top here is 0. So 10 point something tu adalah refer kepada H prime. Jarak dekat H prime sahaja. Okay, saya ulang balik. Awak dapat tadi, awak starting tadi, you punya U adalah ni. So dia punya initial reference point dia starting kat sini lah. Ni adalah initial U. So you stop. So VU 0 on top. So this is your final. So you get tadi 10 point something. So actually the 110 you dapat tu adalah H prime. So kita kena tukarlah yang dekat sini tadi. Yang nilai yang kita dapat tadi. Nilai yang kita dapat tadi ni adalah H prime. So ini adalah So ini sebenarnya adalah bukan H, H prime.
So 10.256.07 adalah H prime. So soalan suruh cari H. So H sama dengan H tambah H prime. So H tadi 20 kilometer. So plus 10.256.07. So you akan dapat 20 power of 3 plus 10.256.07. So you akan dapat kalau macam ni banyak sangat kan, okey. Tekan ENG. Nampak tak? Number 8 atas dia, kalau siapa kalkulator yang hitam tu pun atas number 8 ni kita ada ENG. Apa ni ENG? Ini adalah engineering mode. Engineering mode ya. So you tekan ENG, so dia terus akan keluar power lah. So you letak jawapan tu. 30.26 power of 3. 30.26 power of 3 meter. Okay, saya ulang balik ya. Awak dapat tadi jawapan dia macam ni. Tak boleh letak, boleh you nak letak ni semua boleh, tak ada masalah. Okay. Tapi kalau boleh kita nak 2 decimal place dan ini terlalu banyak. So kita akan letak dalam power. So you tekan je engineering mode. So engineering mode ni akan menyebabkan you punya jawapan ni dalam power lah. So you dapat 30.26. 30.26 power of 3. Okay, boleh tak? Boleh, madam. Okay. Soalan number C. They ask you to calculate the time flight of the rocket. So kita nak kena cari time flight. What is time flight? Time flight meaning time dia berlepas, kalau saya bayangkan kapal terbang. Okay, what is my time flight? Time flight maksudnya bila you depart and then bila you landing. Itu maksudnya waktu dia di udara lah. Okay, so you kena cari time dia. Okay, nak cari time dia kita akan pecah kepada 2. Okay, kenapa kita pecahkan kepada 2? Okay, kita tengok balik. 1, we want to find T here. This is T1. From this one until final lah, from H. Kita dapat T1. Okay, T2 from here, this is your initial sampai jatuh balik. So this is your T2. So my time flight adalah T1 plus T2. That is my time flight. Itu maksud time flight. Maksudnya daripada dia berlepas sampai dia jatuh balik. Okay, kenapa cikgu buat pecahkan? Sebab we have different acceleration. So saya kena tengok kepada 2 table yang berbeza lah. Okay, so first table tadi saya nak cari time. So which formula yang ada time? The first one and the third one. So mana satu yang saya nak pakai? Saya always start with the first one. Kenapa saya tak nak guna third one? Because I have square. Bila ada square ni dia menyusahkan. You kena pilih plus positif nanti. Plus ke minus ke. So kalau boleh please choose the one that is easier for you to calculate. So saya pilih yang number 1 lah. So because I have my V. V tadi I dah dapat dah V maximum. U, I have my U here. A, I have my A. T, I want to find. So that's why saya guna first one. If you want to use the third one, boleh, no problem. Tak ada masalah, boleh juga. Tak ada, tak salah pun. Okay, so saya nak guna number, kecilkanlah. Kita kecilkan. So kita guna yang ni sebab kita nak cari time kat sini. So kita kecilkan lagi. Oh, rabuk tak? Okay. Okay. So saya pecah ini nombor C. They ask you to calculate time flight. So my time adalah T1. Saya cari T1 dulu. Saya refer kepada A, table A ni dulu. Okay, T1 saya akan gunakan formula number 1. Sorry, V equals to U plus AT. So my V ni 448.58 equals to my U is 35 plus A is 5T. 1. So I will get my T1. So macam mana nak tekan calculator? Tekan je. Ingat semua benda tu buat kat kepala otak. 448.58 minus 35. So bring here right, minus equal.
So yang ini you will leave with darab, so dia akan jadi bahagilah divide by 5. So my answer will become 82.72. 82.72. Leave your answer only 2 decimal place ya, tak perlu letak banyak-banyak. Okay, settle T1. Okay, I need to find T2 pula. Okay, T2. T2. Okay, mana T2? Ini T2. Okay, so T hanyalah dekat this one lah, from here number 1 and number 3. Okay, do we have we? No, we don't know. Kita tak boleh guna ni ini dah jadi U. So saya terpaksa guna number 3 lah, because S saya ada. Macam mana cikgu tahu cikgu ada S pula ni? Okay, U ada, T, A pun ada. Okay, S saya akan refer balik lah. Okay, saya dapat height tadi ni 30.26. Okay, 30.26 ni height adalah dekat puncak. Okay, 30.26. So yang ini saya buatlah ini you punya roket, dia naik sampai H. And then dia turun balik. Okay. For second, kita fokus dekat here. This is your initial, this is your final. Ingat tak, S is what? S is displacement. So my initial displacement start from here until here. So going up tadi adalah 10 point, ni panjang ni adalah 10.10256.07. Dia going down balik 10.256.07. Negative. So actually this one akan cancel. So SY here adalah 0. Kenapa SY here 0? Going up and going back at the same initial reference point adalah 0. But because your rocket going further, dia pergi jauh lagi, dia pergi ke bawah lagi. How many? Negative 20 km. So my SY actually here ni, saya akan letak sebagai negative 20 km. Okay, saya ulang balik ya. Okay. Roket awak ni, initial dia 0 sini. Okay. Lepas tu sampai sini 20 km. Okay. Seterusnya, dekat situ dia mengalami acceleration iaitu sebanyak 5. Okay. But for the second one, engine dia breakdown. So dia naik, dia boleh naik lagi due to the ada sufficient enough energy untuk dia going up. Macam you nak tekan brake lah, you tekan brake tak akan tiba-tiba berhenti stop tau. Dia ada further away, dia akan pergi further sikit ke depan. Okay. So samalah juga dengan kes ni, dia akan pergi ke depan sikit lah. Okay. So dia pergi sebanyak berapa ni? 10.10 to 56.07 dia pergi. And then dia akan jatuh balik 10. So maksudnya dekat sini going up 10 more, going down 10 more. So you dapat SYU 0 lah. Sebab dia dah kembali ke initial reference point ni, because this is your initial sekarang. Okay, then dia pergi jauh lagi, dia pergi ke bawah lagi. So that's why I put negative 20. So my SY adalah negative 20 when the rocket is under influence of gravity. Dia punya total displacement saya cakap displacement. Okay, so saya akan guna equation ni lah. Saya tak boleh guna ni because V I don't know. You tak, kalau you nak buat boleh you kena cari V tu. Kerana you cari time. Mana ada time kat sini? You jangan tak boleh guna time atas. Time mana ada, kita tak ada time. So that's why I choose number 3. Okay, so kita akan guna number 3. So S equals to UT plus half AT squared. So my S tadi negative 20. Positive, sorry, power of 3. My U adalah 448.58 squared. And then my A is negative 9.81 T squared. So we want to find T. Okay, yang ini macam mana nak buat ni? Okay, ini kita settlekan ni dulu lah. Negative 20 power of 3. Why I put negative? Because dia ke bawah, dia moving downward So I get this one. Okay, this one adalah positive, so dia ke sana dia akan dapat negative lah. So tolak
448.58 squared. Okay, so I will get this. So negative here cancel. So 2 bawa ke sana lah. So times 2. Then divide by 9.81. Okay, disebabkan ada squared. So saya square. Negatif tu dah hilang. Nanti kan tak dapat jawapan. Okay, negatif ni dah hilang. So darab negatif. Negatif 1. So saya dapat positif. Okay, baru saya square root. So I will get my answer 212.37. So my time here is 212.37. Ni T2 T kedua. Okay, saya ulang balik macam mana saya buat. Yang ini bawa ke sini. Ni bawa ke sini. So dia jadi ni. Ni dapat ni. Okay, dapat negatif. Yang ini kan positif. So bawa ke sana dia jadi negatif. So dapat square. So saya dapat negatif. Okay, so negatif ni sebenarnya boleh cancel dengan negatif ni nanti. Okay, so lepas tu saya darab 2. Ni 2 ni atas 2. Bahagi 9.81. So I will get this. So because dia adalah negatif, so you boleh darab lah negatif 1 tadi. So you akan dapatlah jawapan dia 212.37 second. So my final answer time flight adalah T1 plus T2. So berapa T1 saya tadi? 82.72 plus 212.37. So saya akan dapat 82.72 plus 212.37. Okay. So Madam. jawab. Ya. Yang equation dekat apa tu? Yang 448.48 tu kan? Apa ada square? Kenapa you? Ya Allah, betul. Itulah, bagus awak. Itulah kenapa ada square. Betul. Salah saya buat ni. Okay. So ini 448.58T. You. Saya beli. Kenapa lah macam besar sangat jawapan ni? Okay. So dia adalah bentuk begini. Okay. Bila dia bentuk begini, kita guna calculator ABC. So kena susun dululah. So ni bawa pergi sana. So 9.81 divided by 2 T squared. Ni bawa ke sana negative 448.58T minus 20 times 10 power of 3 equals to 0. Okay, so kenapa cikgu susun bentuk macam tu? Sebab saya nak buat dia ini A, ini B, ini C. Okay. Mode equation 5. Ada square ni. So kita akan pilih number 3 lah sebab kita ada square. Okay, so 3. So A saya adalah 9.81 divided by 2. Okay. B saya negative 448.58. C negative 20 power of 3. Alright, equal. So I will get my X1 and S2. If you look at here, I get negative. So negative kita abaikan because we are dealing with time. So time mesti positive, 124.27. So my time tu is 124.27 second. 124.27 second. Okay. Okey, kali ni kita nak tukar 30. Kenapa dia keluar balik, Okay, so total final saya akan jadi T1 plus T2. So T1 saya tadi 82.72 plus 124.27. So I will get my answer 82. Ini balik 1 complex. Okay, 82.72 plus 124.27. So I will get my answer is 206.99. Betul tak ni jawapan dia? Jawapan dia apa? Dia tak jawapan ni? Dia letak S je.
207 tak ada jawapan. Dia tak letak jawapan pula dah. Inilah jawapan dia. Yang lain betul tak? 3026 betul. Satu lagi apa? 448. 448 betul lah tadi, 448. 448 betul. Okay, saya kecilkan. Okay. So inilah cara dia cari T1 dulu. Cari T1 dulu, cari T2 tambah. Sebab dia adalah time fly. Cari T2. So dia adalah time fly. Okey, boleh tak? Madam, saya nak tanya yang untuk T2 ni bukan daripada mana, daripada height apa? Height H ke bawah kan? Jadi yang H. macam curve tu kita tak payah kira. Kita kira tapi total displacement dia memang negative 20. Kita kira daripada H tu, memang kita kira daripada H. Oh, kita bukan, ini bukan maksud apa ni? Daripada H ke bawah Macam ni? Dia daripada ground pergi ke H, betul tak? Itu T1 Itu kan? T1, bagus. Okay. T2 ni dari sini sampai ke bawah, inilah T2. Cuma S awak ni kenapa negative 20 dia cikgu? Sebab yang ini naik dan turun, dia punya S ni dah dikira sebagai kosong. Itu bukan kita kena buat lagi satu equation? Tak payah? Tak ada. Sebab ini adalah, okay, apa yang awak faham pasal displacement? Displacement adalah daripada initial sampai ke final. Okay, katakanlah saya buat ini SA, turun bawah SB, turun lagi SC. Sebab untuk T2, maksudnya untuk T2 dia punya jarak dia adalah S dia adalah ABC. ABC, betul tak? Betul. Okay, so SA berapa tadi? SA kita buat 10 lah. Dia 10 something kan tadi kan? 10. SB negatif 10. SC negatif 20. So ini tolak cancel, so dapatlah negatif 20. Bukannya saya cancelkan dia. Okay, terima kasih. Okay, sama. Okay, ada lagi soalan nak tanya? 29 dah. Okay, so saya buat nombor 7, 8, 9, 10. Yang atas tu saya harap awak faham ya yang Pak Hasan tu. Nombor 6 ni saya ada tunjuk dekat saya punya YouTube. So boleh tengok kat YouTube saya. Yang atas ni saya rasa semua senang tu, macam SPM je tu yang atas-atas ni. So saya harap you boleh, kalau you tak tahu tanya kawan ataupun tengok kat video saya lama-lama, kelas saya lama-lama tu. Okay, so yang soalan objektif ni, saya akan bincang soalan objektif. Saya tak tahulah awak dah bincang ke belum. Okay, kita buatlah objektif sekejap. Okay, so soalan nombor 1, a ball have been dropped vertically downward. So ada ball drop vertically downward. Bila perkataan drop ni, U dia mesti kosong. Okay. And flow and rebound. Dia rebound pula. Okay, dia rebound. Which other following is graph for velocity against time? Nampak tak ni? U saya kosong. Mana U kosong? Okay, mana U kosong? Mana yang U start dengan kosong? Ini dengan ini. So ni salah, ni salah. Tak. Okay. Buat. Mana yang salah, buang. Okay. Soalan macam ni akan keluar kat UPS. Nanti kan UPS you week berapa? Week 7 rasanya ada UPS. Okay, lepas tu kalau you tengok V you makin ke negatif. Sebab dia ke bawah. So kalau saya letak nilai negatif 1, negatif 2, negatif 3. So V saya makin meningkat lah. Sebab makin laju. Bila dia rebound balik, so dia akan 3, 2, 1, kosong. Kenapa kosong? Sebab dia kat puncak nanti, Vmax. Dia tak akan sama dengan height yang tadi. Kan awak kan kalau awak baling bola, dia rebound, dia akan rebound kurang. Dia tak akan sama lah. Okay, so dari sini awak tengok U awak adalah going down, negatif. Okay, mana V yang negatif? Ni V negatif, ini V positif. So jawapan dia B lah. Sebab V awak mula-mula going down, dia ke bawah. Walaupun dia menurun, tapi ini menurun dalam keadaan meningkat.
So yang ini walaupun dia ke bawah tapi dia dalam keadaan meningkat kosong. -1, -2, -3. Ya betul lah apa yang kita buat tu. And then dia tiba-tiba pergi ke positif pula 3 and then dia akan back ke 0 sebab dia mencapai V maximum. So that's why jawapan dia adalah B. Alright, question number 2. Without air resistance, an object dropped from a plane fly at constant speed in a straight line will apa jawapan dia? Jawapan dia bagi apa? B. Kenapa jawapan dia B? Remain vertically under the plane. Okay. Apa maksudnya? Sebab dalam kes ni without air resistance. Memang in real life tak betul. Tapi ni kita abaikan, mana kita buat dalam vacuum. An object drop from the plane fly at constant speed. So dia tengah drop dekat constant speed in a straight line. Saya tengok. Saya punya ni ada rasanya. Gambar. Ni sticky man. Mana gambar aeroplane ni? Inilah contoh dia. Dia jatuh. Dia jatuh dalam keadaan ni lah kan. So kalau ikutkan dia jatuh dalam keadaan vertically lah. So dia nampak dalam untuk ni secara vertically. Ni. Dia jatuh secara vertically. So ini adalah contoh untuk plane lah. So that's why jawapan dia tadi adalah B lah. Remain vertically under the plane. Plane tu nampak dia, under the plane tu secara vertically. Secara jatuh secara vertically. So that's why bila kita nak dropkan barang, kita kalau you nak drop barang kat sini, you tak akan drop secara terus kat sini baru drop, tak, you akan drop awal lagi lah. So dia akan sampai ke situ lah. Okay, yang ini bagus jugalah website ni saya tengok. Contohnya yang ini. Okay, ini adalah ada soalan tu nanti dekat angle pasir rasanya kot. Angle mana yang paling jauh? So you tengok yang warna apa ni brown ni adalah 80. Warna green ni adalah 60. Warna merah ni adalah 45. Misalkan 45. Okay, so warna biru ni 30, warna kuning ni 10. So yang paling further adalah 45 lah. So ada soalan pasir, kalau tak silap saya dia tanya how to get a maximum range atau maximum displacement on the component X. So you kena jawab angle should be 45 degree. So like 45 degree will get your range akan besar lah, 45 further lah. Okay, ini nak menunjukkan dia punya velocity lah. Untuk x-axis adalah sentiasa remain 5. Kalau tengok ni semua 5. Tapi kalau untuk y-axis dia berubah lah. So y-axis ni 30. Ni makin berkurang sampai sini 0 and then dia meningkat lah 30. Tapi going down. Ini dia, inilah yang kita ni ada 3 Satu free fall, satu adalah projectile, satu adalah horizontal tapi nanti dia jatuh dia jadi horizontal projectile. Okay, soalan number 3. The slope tu gradient of displacement time graph for the car will give, dia akan bagi velocity. Soalan number 4. You are throwing a ball straight up in the air at the highest point. The ball dekat maximum height. So Vmax akan equals to 0 lah. Velocity acceleration 0 ke? So saya tak tahu ni. Apa jawapan dia? Velocity 0. Semua non-zero salah, ni salah. So jawapan awak ada A atau B. Non-zero je. So ni salah. Okay. What happened to acceleration? Adakah acceleration 0? No. Acceleration depend on negative G. Iaitu negative 9.81. So you masih ada gravity, influence of gravity. So that's why jawapan dia adalah C lah.
Velocity 0, yes, but acceleration is not 0 lah, dia 9.81. Sebab apa kalau you kata dia 0 juga, dia akan hanging there. So maknanya lepas ni kalau kita main bola, kita throw dia upward, so every ball dekat dunia ni semua hanging. Dia tak akan turun. So that's why the gravity is still there lah. Okay, soalan number 5. A ball throw at point P and follow the path at figure 2.1. Okay, the vertical component of acceleration is the vertical. So dia tanya vertical Vertical adalah G lah, gravity. Okay, so dia tanya apa, kalau G dekat P ke, dekat Q ke, dekat R ke, semua sama lah. So jawapan dia B lah, same sebab dia 9.81, negative 9.81. Tak kisahlah berada di mana-mana. Gravity as long you are still in the earth, so dia negative 9.81. Okay, boleh tak? Boleh madam. Okay, so saya harap bolehlah you start buat pasir tu kena buat. Pasir tu tolong check. Okay, saya pun tak menjawab soalan ni. Boleh check jawapan dekat bawah ni. Nombor 12 ni nanti saya bagi jawapan, saya terlupa nak tengok. Dan check sendiri, saya tak akan check you punya pasir tu. Tapi you kena buat lah sebab sekarang ni siapa yang nak berjaya, awak ke saya? Kalau saya nak berjaya, saya lah belajar seorang-seorang. Sekarang ni you yang nak berjaya. It's you, it's not me. We are talking about you. The one that want to success, the one that want to improve yourself adalah you, bukan saya. Saya hanya boleh bagi guidance saja. Saya cakap buat ni, buat tu, buat ni, buat ni. Kalau you tak buat, I tak boleh buat apa-apa. Mana tahu saya tak ada kat, kalau saya ada kat you tu memang boleh cubit ke boleh apa. Boleh memarah ke apa, boleh apa. Selalunya boleh apa boleh bagi nasihat je lah. Okay, I don't know apa yang you buat. Kalau contohnya cikgu dah bagi dah jawapan ni, salin je. Mana saya nak tahu, tapi tolong buat dulu. Tak faham baru saya bagi jawapan, because I don't want you waste time fikir. Cikgu satu malam saya pening kepala, cikgu jawab soalan cikgu nombor 3 tak dapat. That's why saya tak nak, saya nak you ada jawapan. So bila you start, you tengok. Kita belajar melalui bukan meniru, maksudnya melalui jalan kerja tu macam mana. So that's why I give you answer for you to tengok. Okay, kenapa I start dekat sini, why I don't want you start forever kat situ, because you don't have friend. Kalau dekat matrikulasi, I will not give you answer macam ni ya. You kena bincang dengan kawan, ataupun saya akan letak buku ni dekat saya punya ni. Saya ada buku jawapan je lah, saya letak dekat saya punya depan unit, so you boleh buka tengok. Lalunya diorang buka, diorang takat gambar, lepas tu diorang bagi kat kawan-kawan. Tak apalah, baguslah sharing. Saya tak ada pun marah kalau you nak sharing ke apa, it's okay. Because this is ilmu, this is kan, bukan benda yang boleh simpan-simpan seorang-seorang, tak ada. Okay, so kita kena bekerja as team lah. Saya hanya boleh bagi nasihat, you kena buat. Okay, alright, dah masuk chapter 3, momentum and impulse. Okay. Alright, so momentum. What is momentum? Okay, kita tengok gambar ni. Okay, actually this one you learn in SPM. Momentum. What is momentum? Something to do with velocity, and momentum is the formula is M and V. So something to do with mass, something to do with velocity. So the one that have mass and moving, dia mesti moving. Kalau tak moving, the momentum is 0 lah. So momentum pelanggaran. Selalunya awak bayangkan momentum pelanggaran. Okay, kenapa pelanggaran? Sebab dia ada pergerakan lah. Dia duduk seorang-seorang, boleh ke lagu pelanggaran? Tak boleh. So samalah juga, kalau you bergerak, barulah you rasa pening kepala nak belajar, apa semua ada. Kalau you duduk diam-diam, you tak akan rasa apa-apa. Okay, so momentum. Momentum and impulse, first one is linear momentum. You need to know impulse, conservation of momentum. So we have two type of collision, elastic and inelastic. Okay, so kalau you tengok tadi hours dia hanyalah 3.5 hours. So 3.5 hours meaning 1 hour masa kuliah, another 2.5 is during tutorial lah. 2.5 meaning 2 kali perjumpaan dah settle lah. Sepatutnya lah. Okay, learning outcome, momentum and impulse. 1 hour. At the end of this chapter, you need to define. Okay, so bila you nampak perkataan define, tak perlu risau, dia keluar kat UPS. So define is only happen UPS, you tak perlu hafal, tapi I suruh you buat nota. Kenapa kena buat nota? Sebab nanti you akan ada UPS. So UPS akan tanya define. So you boleh buka lah you punya short notes tu.
Okay, define momentum and impulse. So you need to define lah momentum and impulse. Okay, impulse dia punya simbol P, momentum simbol dia P, impulse simbol dia J. P kecil bukan P besar power. Okay, J. So FT, what is F? Force, T is delta interval time. Okay, solve problem. So solve problem, then we talking about PSPM. When we talking about solve, they will give you a problem, dia bagi you satu situasi, you kena settlekan lah. Dia boleh suruh you kira atau dia boleh tanya you what happened, itu maksud solve. Okay, dia suruh you solve a problem related to impulse and impulse momentum theorem. So J equals to delta P equals to MV minus MV. Okay, apa MV? MV ni M final, ni M initial, ataupun boleh dia jadi MV minus MU. Sebab initial we always talking about U lah. Okay, use graph. Okay, when we talking about use pun boleh keluar dekat PSPM ataupun UPS lah. Dua-dua boleh lah. Sebab mungkin dia bagi you graph, they ask you which graph is represent impulse. So you kena tahulah what graph is represent impulse. Okay, so what is define momentum? What is momentum? The symbol of momentum is this P. P. The product of mass and velocity. So you need kg ms -1. The direction of momentum is same as the direction of velocity. So let's say you ada velocity you bergerak ke kanan. So you punya momentum pun bergerak ke kanan. So direction of momentum and direction velocity are same lah. Okay, momentum adalah vector. So since dia adalah vector, so you boleh resolve dia kepada Py and Px. So dia boleh pecah lah Px and Py. So ingat momentum is a vector. So kalau Px, P cos theta. Kalau Py, P sin theta. I always my angle attached to x sebab saya nak dapatkan cos. So that's why my angle akan attached to x. Impulse, apa simbol impulse? J. What is J? J is the product of force and time interval. So J equals to Ft. So J is impulse, T is time. Okay, F is the impulsive force lah. Perlu hafal ke? Tak perlu, because this keluarkan UPS. UPS online boleh tengok buku. Buka lah buku, jangan tak buka buku. Okay. A vector quantity whose direction are same with constant force. So meaning dia pun sejenis vector and direction is same with constant force. Let's say your force is moving to the right, so your impulse pun akan moving to the right. So dia sama arah dengan time, tak ada direction. Unit. So what is unit? Tak perlu hafal. Unit for force is not Newton. Unit for time is second. So your unit is NS or kg ms -1. Force equals to non-constant. So what happen kalau dia non-constant force? You need to find the F average lah. Baru you darab dengan time. Maksudnya force dia tak constant. Selalunya force you constant dia akan bagi. Okay. So impulse momentum theorem. So you kena gunakan solve problem. So you know that F equals to dp over dt. Mana pula datang ni? Okay. So F P equals to mv. Okay. F sama dengan ma. Okay, dia nak kaitkan F dengan dp. So kita nak kaitkan macam mana ni? ma. So F sama dengan mv over t. Nampak tak? Okay, saya ulang balik P sama dengan MV, F sama dengan MA. A ni saya tukarkan dia jadi V over T, velocity over time. So MV, nampak tak MV ni? Samalah MV. So that's why dia dapat P over T. So F sama dengan dP over dt. So that's why dia dapat formula dP over dt. Saya ulang balik P momentum sama dengan mass darab velocity. Force equals to ma. So A equals to velocity divided by time. So mv ni sama dengan momentum. So dia letaklah P over T. So dia maksudnya perubahan dP over dt in shortest time akan dapat force.
So force ni dia biarkan force ini dt ni naik atas, so dapat F dt sama dengan dp. Okay, so yang ni nampak ni F dt equals to dp actually sama dengan impulse. So maksudnya impulse berlaku bila ada perubahan, the change in momentum. So P final tolak P initial is impulse. Okay, so the impulse of the body is equal to the change of momentum. So ramai confuse antara what is momentum, what is impulse. Momentum only happen satu je. Bila dia bergerak je dia ada momentum. Kalau tak bergerak dia static, tak ada momentum. Maksudnya kita ada objek, dia bergerak. So dia ada momentum. Okay, tapi kalau objek tu bergerak dan ada change in velocity. So katalah U initial dia 10, lepas tu V dia tiba-tiba 20. So dia wujud impulse. Because impulse we are talking about change in momentum. So ada perubahan momentum iaitu mv minus mu. So ada perubahan, ada v, ada u. So itu beza impulse dengan momentum. So momentum dia berubah tapi v dia satu, nilai dia satu je. V dia nilai dia satu je. V dia 10 dari awal sampai akhir. So dia ada momentum, betul. Impulse only happen when they are changed. So what happen cikgu kalau daripada awal U dia 10, final dia 10. So there are no impulse lah, J dia 0 lah. There are no impulse happen. So impulse is only happen when there are change of momentum. So ada perubahan momentum. Apa itu perubahan momentum? Perubahan momentum maksudnya perubahan velocity. Mass constant, mana ada bola tu bergerak 10, mass dia waktu tu 10 kg cikgu. Bila dia bergerak 20 kg, tiba-tiba mass dia jadi 5 kg. Ada juga kes macam tu. Boleh? Ada juga kes macam tu. Roket. Boleh juga tu, boleh kes yang berubah-ubah. Maksudnya dia berubah momentum. Dia berubah mass, boleh ada yang berubah mass, ada yang berubah, salah satulah mass berubah ke V berubah. Dia depends. Selalunya yang berubah adalah velocity. Okey, ini kita pecahkan dia kepada 3 komponen iaitu X, Y, Z. Kenapa boleh pecah? Sebab ingat balik impulse, force adalah dan momentum V ni boleh pecah kepada X dengan Y. Dia boleh bergerak ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah. Okey, FT graph. So if you look at my FT graph, dia kata suruh use, senang je graph ni. So graph you dah sebentuk bell. So shaded area under the graph ni akan mendapat impulse. So shaded under the graph ni akan mendapat impulse. So graph apa? F against T. So kalau dalam exam nanti tanya graph F against T, tak semestinya bentuk bell. Dia boleh je bentuk macam ni. So you kata shaded under area under the graph ni akan mendapat impulse. So area under the graph will get impulse. Macam mana boleh dapat impulse? Formula impulse tadi J equals to F delta T. So that's why lah F delta T. Oh, dia dapat impulse. Okay, kita tengok kepada soalan. 0.2 kg tennis ball strike horizontal with the speed of 100 ms negative 1 and bounce at the speed 70 in opposite direction. Okay, they are changed in ni. This is your U, this is your V. This is your mass. Mass is constant. Dan dia moving, bounce back in opposite direction. So here I have to put negative lah. Sebab dia bounce back in opposite direction. So they ask you to calculate magnitude of impulse delivered by the ball, to the ball by the wall. Okay, so apa yang you nak kena buat? Okay, kita akan lukis lah. Okay, so pertama sekali ball ni langgar dinding. U dia adalah 100. And then dia patah balik. V dia ni kena letak negative 70 sebab dia patah balik. Okay, wall. Wall tak bergerak. U1 ni dia refer kepada 1 ni ball lah, ball. U2 ni dia refer kepada wall. Kalau saya tak buat 1, 2, 3 ni, saya tulis je. Ni U ball. Pening 1, 2, 3. V ball. Ini V wall. U wall equals to 0. Kenapa 0? Sebab wall tak bergerak. Wall static there. So that's why 0.
Okay, so kita guna formula J equals to delta P, which is J is the change of momentum. So MV minus MU. Why we use mass ball? Sebab the one that experience momentum, the change of momentum is ball. Ball tak ada kaitan. Ball J dia kosong je. Sebab dia tak ada perubahan. Okey, cuba awak tengok V ni saya letak negatif. Kenapa negatif? Dia moving opposite direction. So you akan dapat negative 34 Newton second. So itulah jawapan dia. Soalan minta magnitude, so dia dalam positif lah because they ask you magnitude saja. Negatif ni menunjukkan dia ke kiri lah sebab J adalah vector. So that's why dia ada negatif. Okay, soalan number B. Soalan number B dia tanya, if the ball is contact with the wall 10 milli. Ni milli bukan meter ni milli. So your time is 10 times 10 power of negative 3. Milli 10 power negative 3. Determine the magnitude of average force exerted by the wall on the ball. By the wall. Okay, saya nak cari force. Apa formula force yang ada? Okay, force adalah J sama dengan F delta T ni. Ada formula ni. J dah ada tadi. Okay, J 34. Okay, F T dah ada. So awak akan dapat 3400. Okay. Kenapa tak letak negatif dekat sini? Saya nak tanya awak. Cepat nak tanya. Bagus ni kalau boleh buat kat sini. Okay, kenapa dekat sini dia tak letak negatif? Sebab kalau tengok baca balik soalan. Okay, kita highlight. The first question tadi, you dapat impulse apa? Ball. So impulse ball yang you dapat tadi adalah negative 34. Okay, ni ball punya. Okay, sekarang ni dia nak, yang nombor 2 ni, dia nak siapa punya? Dia nak the force exerted by the wall. Wall pula dah. Wall. So dia nak wall on the ball. So dia nak wall. Tadi ball delivered to the ball. Sekarang ni force exerted by the wall. So that's why kalau yang ini, dia fokus dekat wall lah. So maksudnya J ni saya kena ambil positif. Yang ini ball, yang ini dia nak terbalik wall punya. So that's why this one become positive lah. So your answer adalah 3400 Newton. Yang lain ni boleh lah nanti baca nanti walaupun dekat kuliah nanti dia ulang balik tu semua ni. Okay. Conservation of linear momentum, state principle conservation of linear momentum, state keluar dekat mana? State boleh keluar dekat UPS dan PSPM. Differentiate elastic and inelastic, ini keluar dekat UPS boleh, PSPM pun boleh. Sebab differentiate mungkin dia bagi you table untuk UPS. Kalau PSPM dia tanya, okay ni elastic ke inelastic? Apply memang confirm lah dekat PSPM. Apply the principle of conservation of linear momentum in elastic and inelastic for 1D and 2D. Okay, what is principle of conservation of momentum? In isolated system, the total momentum is constant. Okay, apa maksud dia? Dia kata dekat sini maksudnya bahawa total momentum is constant. So when total momentum is constant, we are talking about before and after is same. Selalunya kalau soalan tanya state the principle conservation of linear momentum, kita akan buat submission P initial sama dengan submission P final. Itu maksud total momentum is constant. Maksudnya katakanlah before you kira-kira total momentum you 10. Okay, final pun mesti dapat 10. Itu maksudnya constant. Dia kena samalah. Final dengan initial should be constant, same value. Ini yang saya cakap lah. Summation P initial sama dengan P final.
Okay, example, figure 3.4 show an object A with a mass 200. So M ni adalah 200 tapi dalam gram kena tukar. So times 10 power of negative 3 sebab kita kena tukar dia kepada kg. Kilo dia adalah negative 3. Head on. Apa maksud head on? Head on ni maksudnya kepala bertemu kepala. Kalau langgar, kereta depan bertemu kereta depan lah. With object B, mass 100 grams. So mass here is 100 times 10 power of negative 3 kg. So this is A, this is B. After the collision, B is moving at the speed 2 ms negative 1 to the left. So ini akan jadi VA tapi dia kata bergerak to the left. So negative 2 because the word left. Determine the velocity of A. So they ask you to find, ni VB, ni VB. Okay, determine the velocity of VA after collision. So they ask you to find VA. Okay, so apa yang you nak kena buat? The best way adalah lukis. Okay, kita lukis dulu. Ada dua situation lah. Okay, yang pertama ini. Yang kedua, dia dah langgar. Tak ada nak lukis kat sini, tak boleh. Buat lukisan ya. Okay. Yang ini adalah before. Okay, after B, dia bergerak ke kiri. BB bergerak ke kiri, negative 2. VA, unknown. Dia tak tahu dia bergerak ke mana. Okay, so apa yang you kena buat? You kena tetapkan. Okay, anything moving to the right, positive. So ini positive. Anything moving to the left, negative. So ini negative. Anything moving to left, negative. So yang ini unknown, biarkan je. Okay. So gambar kerajaan kita yang ini negatif lah ke sana. So dia buat table kat sini. Okay. So siapa yang saya buat? Saya gunakan conservation of momentum. So submission P initial sama dengan P final. What is P? MA UA plus MB UB MA VA plus MB VB. Kenapa? Because we have two characters. So kalau you ada C, buat je semua. MA VA MB VB MA plus MC VC buat. Kalau ada 10 karakter, 10 tu you kena tambah. Okay, tengok M A ada ni 200 ni dia tukarlah kepada kg. Negatif, betul lah kita cakap tadi negatif. 0.1 dia tukar yang ini kepada kg. 3 betul sebab dia positif. MA mass dia VA tak tahu, unknown. MB mass yang sama, VB negative 2. This one lah because the word moving to the left. So you akanlah dapat VA. So VA ni lah bawah ni 3.5 ms negative 1. Tak nampak kat sini. Okay. To the left. So jawapan dia to the left. Kenapa to the left? Sebab awak dapat negatif ni. Jawapan bawah ni dapat negatif. Okay. Ini yang soalan agak dahsyat lah kalau dia keluar soalan macam ni. Kalau you tengok dia ada angle. So kita kena berfikirlah pasal angle tu. Okay. So. Masa tak? Okay, ada masa lagi. Okay. A ball, tennis ball dia bagi M1 and then initial velocity U1. Collide with a soccer ball. So ini adalah tenis. Ini adalah soccer ball. Ni bola besar, ni bola kecil lah. Okay, initially at rest. Meaning U sini 0 lah. U2 0 lah sebab initially at rest. U1 tak tahu, dia tak bagi nilai. After the collision, the tennis ball deflect 50 degree from the initial direction with a velocity V1 shown in figure 3.6. 3.6 ke 3.6 tukar lah. Suppose M1 is 250 gram. Okay, ni 250 gram. M2 900 gram. 900 gram. U1 20. Positif lah sebab dia ke kanan. V1 4. 4 tak tahu. Ni kena pecah ni nanti. Yang ni kita kena pecahkan V1x, V2x. Calculate the magnitude of direction of the soccer ball after collision. So they ask you to find what is V2. Dia suruh cari V2. Okay. Macam mana nak buat ni? Okay.
Kalau awak perasan dia buat komponen X dulu. Ini semua X. Dia buat submission P initial X equals to submission P final X. So kita ada M1 U1X, M2 U2X, M1 V1X, M2 V2X. Okay, so yang ini dia masukkan nilai je lah M U1 0. Kenapa 0 tak bergerak tadi? Soccer ball tak bergerak. M1 V1X, V1 cos theta because unknown. M2 V2X. Okay, V2X yang nak cari, V2X yang nak cari. Okay, yang ni ada nilai dia tadi, V1. Berapa dia bagi tadi V1? 4. Angle dia bagi 50. So dari sini you akan dapat V2X. Okay, yang ini dia pecahkan, dia buat komponen X dulu Okay, boleh tak? Boleh madam. Sebab dia ada angle dia macam pening sikit lah. Tapi dia sebenarnya sama je dengan chapter 1, chapter 2. That's why siapa yang tak boleh resolve komponen X, komponen Y, you akan suffer lah sampai habis. So jangan tak tahu nak resolve Kenapa yang ini je resolve, yang ini tak resolve? Kalau awak tengok gambar tadi, yang mula-mula dia bergerak dalam paksi X saja. So dia ada nilai lah. Okay, tapi untuk final dia ada angle. So that's why kita ada cos dengan sin. Okay, kalau awak tengok komponen Y, cuba tengok dia buat komponen Y. Awak rasa apa berlaku dekat initial? Initial akan jadi letak 0. Nampak? Letak 0 je. Kenapa? Dia bergerak tadi, dua-dua tu, yang ni memang tak bergerak. Yang soccer ball ni memang tak bergerak, U kosong. Yang ini dia bergerak pada paksi X. So dua-dua tidak mengalami, not experience any movement and Y axis. So that's why on Y component all is 0. Dia tak ada 0. Okay, yang ini dia kena pecah lah. M1 V1Y, M2 V2Y. Kenapa M1 tak ada Y? Cikgu sebab mass kalah, mana ada XY. Okey, kenapa yang ini letak negatif? Ni lah. Kenapa yang itu letak negatif? Okey, dia letak negatif sebab kalau awak tengok balik V2Y ni dia ke bawah. So that's why dia letak negatif. Yang tadi V1X gerak ke kanan, so positif lah. So V2Y awak akan jadi V2 sin 50. So dia akan jadi V2 sin 50. Sin 50. 0.8 V2Y tak tahu. So awak dapat V2Y. Okey, soalan bukan nak V2Y, V1Y. Dia nak V2 saja. So awak dah ada V2X, you dah ada V2Y. So you buat magnitude. So you dapat V2. Lepas tu macam mana nak cari direction? You guna shift tangent. So ini adalah chapter 1. Sama macam chapter 1. You guna shift tangent komponen Y bahagi komponen X, so you dapat angle. And then you tengok dia duduk kat mana. Dua-dua adalah positif, so dia adalah above positive X axis. So dia adalah above positive X axis. Dia tak susah sebenarnya. Kalau awak faham komponen X dan komponen Y tu, awak akan okey. Kalau awak tak faham yang nak pecah tu yang akan jadi masalah. Okey, kita masuk yang terakhir lah, collision. So collision kita ada two type of collision, elastic dengan inelastic. So you kena differentiate lah antara what is elastic dengan inelastic. So elastic happen when one of the which total kinetic energy as well as total momentum of the system is same before and after. So dalam erti kata lain dia cakap before collision dia berlanggar. Tak kisahlah berlanggar ke depan ke berlanggar ke belakang. Ini contoh head on. Ini kita panggil head on, muka depan bertemu depan. So at collision dia berlanggar. So apa berlaku selalunya dia akan ada speed dia sendirilah. So total kinetic energy initial and total kinetic energy final are same with the total momentum initial and total momentum final are same. So itu dipanggil elastic, dia kenyal. Maksudnya dia
pecah, dia tidak bersambung. Dia tak semestinya. Dia mempunyai speed masing-masing lah dan di momentum dengan kinetic energy dia adalah sama. Okay, final dengan initial. Okay, total momentum sama, total kinetic energy conserve. Okay, apa formula total kinetic energy? Half mv squared, half mu squared plus half mu squared. Ini untuk ball 1, ball 2 plus half mv squared ball 1 and half mv squared ball 2. So ini adalah nak membuktikan dia adalah elastic. So nanti kalau you nampak soalan dia tanya proof dia adalah elastic, you kena guna formula ni sahaja. Kenapa tak boleh guna formula ni? Okey, kita tengok nanti Ini adalah non-elastic, which are the total kinetic energy of the system is not constant atau is not same before and after, even though the total momentum is conserved. Conserve maksudnya constant lah, sama. Okay, so contoh dia adalah ini. So before, yang ni tak bergerak, yang ini je bergerak, dia langgar M2. Dia langgar dan dia move stick together. Selalunya kalau case stick together adalah inelastic. Ada je case tak stick together but inelastic. So how do we know dia adalah inelastic? Okay, berdasarkan kinetic energy. Okay. That's why saya kata tadi, untuk buktikan dia elastic atau inelastic, you hanya boleh guna formula ini sahaja. Okey, sebab apa? Momentum dia sama dengan tadi. Tadi pun momentum dia sama. So kalau you kira momentum, dia tak prove anything. Dia tak provekan dia elastic atau inelastic. Okey, not all inelastic collision stick together. Not all tak semestinya semua stick together. In fact, inelastic collision include many situations in which body do not stick. So not all dia stick together, tak semestinya. Tapi kalau stick together selalunya, kalau nampak soalan dia stick together itu adalah inelastic. Tapi ada je soalan, cikgu dia tak stick together tapi you kena kira. Kalau you kira kinetic energy dia tak sama, dia adalah inelastic. Tapi kalau you kira kinetic energy dia initial and before is the same, so dia adalah elastic. Okay, so saya ulang balik Kita ada dua jenis pergerakan. Kita ada dua. Satu adalah elastic. Satu adalah inelastic. Sebab dalam outcome you, they ask you to differentiate. So, elastic dengan inelastic different dia only on kinetic energy. For elastic, kinetic energy initial is same with kinetic energy final. For inelastic, the kinetic initial and kinetic final are not same. Sebab apa? Dia ada loss of kinetic energy. Dia ada loss of energy. Loss of kinetic energy. Boleh jugalah. Okay. So dia tak sama. So untuk provekan dia elastic or inelastic, you have to calculate kinetic energy. Macam mana cikgu? Maksudnya you gunalah formula. Okay, cari dulu kinetic energy initial. Contohnya half m1 u1 squared tambah half m2 u2 squared. So you kira. You kira dapat 10 joule. Okay, you kira pula kinetic energy final. Guna formula yang sama lah M1 tapi U tu tukar jadi V. Ini saya cakap pasal dua objek lah. Okay, so saya dapat 15 joule. So 10 dengan 15 tak sama. So that's why dia adalah inelastic. Dia tak sama. So macam mana pula nak prove kalau dia elastic? So you kena kira kinetic energy initial dapat 10 joule. Kinetic energy final you dapat 10 joule. So dia adalah elastic. Okay. So untuk provekan dia elastic atau inelastic, you need to calculate kinetic energy. Okay. Kenapa? Sebab yang lain untuk momentum dia sama. Okay. Ini adalah dia punya different. Ni dia punya different kan? Okay. Garis. Ni different. Okay. Apa yang same? Okay, yang same adalah
momentum. Kedua-duanya momentum, total momentum is conserved. So submission atau total momentum initial dengan total momentum final untuk both question, both situation atau both collision is same. Okay. Satu lagi keyword untuk inelastic adalah stick together. Kalau nampak stick together memang confirm dia inelastic. Tetapi ada je case not stick together dia inelastic. Kalau stick together confirm inelastic. Sebab dia akan bergerak dengan velocity yang sama. Selalunya stick together mesti inelastic. Okey. Boleh tak? Boleh. Okey. Boleh madam. Boleh. Kita main game-game. Okey. So, saya nak, okey, ni gambarnya ini case study lah. Okey, ni ada car dengan truck. Okey, dia langgar. So, lepas tu bila dia langgar, ini mass dia lah 100, ini velocity dia mula-mula 20. Lepas tu bila langgar negative 10. Truck pula mula-mula dia punya mass 300 dan dia tak bergerak. Lepas dia kena langgar, dia bergerak. Okey, saya nak tanya awak. Okey, pergi buka. Okey. Pergi buka dekat ni. Scan ni, siapa pergi scan ni? Scan. Scan ni ataupun siapa yang ni pergi dekat class point.apps. Scan ni, tulis the class code 51482. Nak main tak ni? Baru ada Alia, Shu Yun, letak nama sebenar Saya mana nak tahu atau nama pendek pun tak apalah. Jangan letak nama pokok pula. Kucing ke mana saya nak tahu nama awak apa. Baru 15 orang, 16. Okey, siapa yang dah boleh masuk tu, jawablah jawapan dia A ke B. Ni saya tak boleh tutup. Okey. Baru 5 orang dia jawab ni, siapa yang jawab? Baru Hakim, Wani, Saiful ni je. Mana lagi? Pending lagi 10 orang ni lagi. Siapa yang dah boleh masuk boleh terus jawab. Siapa yang lagi tak masuk lagi ni? Baru 18 orang je ke tinggal 18 orang je kelas saya ni? Dia. Ni apa? Kenapa lambat sangat ni? Line internet ke apa ni? Kenapa makan saya ni ada dua, Kaishing ni ada dua pula ni? Shu Yu. You orang pertama ke tadi masuk?
Okay, dapat. Nombor 19 je, bukan 23 kelas saya ni. Siapa yang tak masuk lagi ni? Ni siapa-siapa yang tak boleh masuk ke apa? Jauh Adam. On the way. Awak lambat sangat. Buat lain benda Lain buat hal. Oh lah, saya terlupa nak letakkan dia sebagai ni. Lupa dua. Seorang lagi. Siapa seorang lagi tu? Aduh. Awak lambat line macam ni. Macam mana orang nak jawab exam online? Besok nanti exam online tolong pergi tempat yang line laju Itu hari tu saya buat quiz pun ada yang hantar lambat. UPS nanti waktu macam tu tau. Kita buat waktu malam. UPS sebab serentak satu kolej. So semua orang akan masuk ke server yang sama. Malam. UPS malam. Kenapa malam Adam? Sebab kita kena habis pukul 5. Takkanlah kita nak terus sambung pula buat UPS. Tahun lepas awak punya kelas habis pukul 4. That's why UPS boleh buat pukul 5. Yang ni kelas habis pukul 5 dah lah sampai Jumaat. Siapa seorang lagi ni? Dah tinggal 21 pula dah. Okey dah. So saya stop dulu lah kat sini sebab ada 2 soalan yang nak kena tanya ni. Okey. So jawapan dia kita tengok. Siapa yang ada jawab? Ada jawab B. Ya Allah. Jawapan dia adalah, siapa yang jawab B ni? Geram pula aku. Tak boleh tengok jawapan. So 20, 16, 4 lagi 3 orang. Rasa saya set jawapan boleh tengok. Jawapan boleh ni. Dah nak close ni submission lah. Sekarang ada orang yang tengah nak masuk lagi ni. Faiz. Dia ni bukan dah ada ke tadi ni? Dah ada. Okay, close. Alright, show a correct answer. So jawapan dia adalah A. Elastic. Siapa pun orang ni? Geramnya aku. Okay, macam mana awak tahu dia adalah elastik? Sebab cuba you tengok, dia punya velocity dia bergerak ke sana. Dia tidak melekat. Dan kalau awak boleh kira sebenarnya, kinetic energy dia tak sama lah. Okay, so that's why dia adalah elastik. Okay, yang kedua. Okay, ni kes kedua. Yang ni saya harap semua orang betul. Ni truck, ni car. Okay, dia langgar. After tu dia bergerak bersama-sama. So awak guna kod yang sama. Awak guna kod yang sama. Kod yang sama. Cuba awak tengok dekat kod yang sama tu. Nama awak tu semua ada kat situ. Kod yang sama. Sama je, benda yang sama. Dia kelas kod yang sama. Cuba tengok. Saya dah ni. Jawab soalan dia. A ke B? Ni saya tutup pula apa. Saya buka. Kod yang sama. Ada 2 orang ni. Siapa tadi? Siapa yang tak masuk? Awak dapat dengar muzik dia tak? Dapat. Oh, dapat juga lah. Lepas ni saya nak main, dia nak jadikan dia sebagai game lah. Leaderboard apa ni. Siapa cepat, nanti kita bagi hadiah. Ni percubaan dulu. So line internet kena make sure okay lah. So tadi ni berapa orang yang dapat masuk ni? Siapa yang dapat masuk ni? Sebab patutnya kita ada 23, ada seorang tak dapat masuk. Saya tak tahu siapa ni. Nanti saya kena check balik ni. Siapa yang tak dapat masuk ni? Ke dia tidur ni? Dia on je dia tidur. Ada saya ada budak saya yang tu terlepas. Saya telefon bapak dia.
Dia on je. Lepas tu dia tidur. Lepas tu dia dapat B. Dan berapa banyak orang dia dapat B. Aduh, dia betul. Ada seorang ni tak ada ni. Siapa ni? Siapa yang tak ada ni? Baik mengaku. Supposedly 23. 18. So lagi 4 orang pending. Wani, Atira, Melis, Madeline. Cepat Wani, Madeline, Melis. Ke sebab awak guna device yang sama ke apa ni? Wani, tinggal Wani seorang je. Go Wani, cepat Wani. Hai, Faiz pula mau masuk. Okay, so saya close lah. 3 minit lah. Tu juga dia jawab A. Ya Allah, siapa ni? Ifan dengan Faiz. Geramnya aku Ifan dengan Faiz. Salah tekan madam. Banyaklah saya tekan. Jawapan dia adalah inelastic sebab dia stick together. Dia bergerak dalam keadaan stick together lah. So dia adalah dia adalah stick together. Okey dah. Okey, so kita masuk kepada yang lain ni, nanti boleh baca. So awak tahu dua lah, kalau dia nampak dia stick together, dia adalah inelastic. So untuk dapatkan tahu dia adalah elastik atau inelastik, sebenarnya you kena kira lah kinetic energy dia. So katakanlah kinetic energy dia adalah sama, so dia adalah kinetic energy. Dia elastik. Kalau dia tak sama, dia adalah inelastik. Okay, yang lain ni saya tak tunjuk lah sebab yang ini you boleh baca nanti kat kuliah pun you akan tengok benda sama. Macam ni you kira kinetic energy tak sama, so awak akan cakap dia adalah inelastik. Tapi kalau stick together memang adalah inelastik. Okay. Alright. So dah habis masa, tinggal 5 minit lagi. So boleh start buat tutorial chapter 3. Try buat, kena buat, sepatutnya waktu tutorial ni you just stick. Bukannya bunyak menyalin, tak sempat nak salin semua-semua ni. Sempat lagi, baru week 3, bukan week 13. So ada masa lagi untuk catch balik. So kenapa ni sampai 2 je? Okay, so boleh buat tutorial chapter 13. Oh, sebab dia dekat sini je. Okay, so boleh buat tutorial 13, sama jugalah, dia ada banyak question tu. Banyak question, especially nombor 10 ni lah. Nombor 10 ni dia ada cos, angle, sin semua lah. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh. Boleh. Baru week 3. Belumnya week ni, awal lagi untuk give up. Siapa ni? Madam, saya dari tadi dah jawab. Okay. Alright, so saya stop lah dekat sini. So saya stop dengan tasbih kafara surah